Hello, Assalamualaikum. Saya Sham Abdul Karim. Okey, sekarang dah tibalah masanya untuk saya unboxing Avid MBOX studio ni kan. Mari kita tengok MBOX studio interface dah package sekali dengan apa Pro Tools studio satu harga. Kalau tidak saya kena beli asing-asing. Harga ni lain, harga Pro Tools studio lain, harga interface lain. Okay, satu lagi shout out to Shawn Chong from Sonica. Memang daripada Sonica saya beli ni. Teng. Okay, ni. Sekejap Okay, shout out juga to cameraman yang bawa kamera is Mr. Fazli Razman. Thank you. Avid punya ni, welcome. Okay dulu. Okay, startup guide. Okay, selain ni. Ni mesti kabel kan. Buka dulu kabel ni ada. Okay, power cable. Ini okay, adapters. Ini okay, USB-C cable dengan dongle. Dongle untuk type A. USB-C to type A. Kabel ni panjang juga. Okay, ini dongle connector to type A. Belakang dia USB-C. Dia kena angkat begitu lah. Okay. Okay. Sekejap, masih dalam plastik. Fikirkan macam mana nak buka plastik ni pun. Memang vacuum terus. Okay, gunting lah jawabnya. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okay. Okay, dua mic input, satu line in, IZ. Ini out. Ada IZ out. Okay. Ni mic and line, mic line instrument. So bukan trick ni. Okay. Ini knob dia. Headphone knob itu dual. Baik. Maknanya sini ada mic input. Maksudnya dia ada talkback terus lah. Okay, interesting. Okay, baik. Okay, belakang tengok. Okay, power button USB-C. Ini power input. Optical out, in. Wow, ada optical speed diff. MIDI out, MIDI port. The standard MIDI port ni yang saya masih guna, MIDI port ni. Kabel MIDI port. Ni apa? Monitors out. Min out, alternate out. Alternate out ni basically untuk control room lah ya. Sekejap ya. Okay, kat situ. Okay, ni send and return untuk any external hardware. Dia punya looping. And then line in 5, 6. Ni foot switch. Lepas tu ada mic line in lagi 3, 4. Jadi depan ni
Oh, okey. Dia ada 4 input. 4 input, 4 output. Termasuk digital lah. Okey. Interesting. Oh, termasuk line in 5-6. Okey. Faz kata dia nak shoot yang insert ni, nak bagilah nampak betul-betul pasang bagi lampu-lampu kan. Sekali basically dia nak cari kabel dia semua. Cuma yang ni sebab dia different adapter dia. So aku nak gunakan adapter yang 3 pin lah. Dia bagi adapter tu. So nak masukkan dia punya kepala ni. Apa? Tak reti aku pakai menatang ni. Oh, kena tekan lah apa? Eleh. Dia ada button tekan tepi sini Oh, serius ke? Perlu aku nak buat benda ni. So basically dia boleh pakai yang 3 pin atau 2 pin ni. And then of course yang negara-negara lain punya lah adapter apa plug kan, plug point dia. Okay. Ini negara-negara lain punya plug point ni punya ni. Sebab di Malaysia kita pakai 3 pin ni kan. Pakai 2 pin pun boleh lah. Ni konsep tu dah tahu dah macam mana nak masukkan dia. Tapi kenapa lubang dia tak muat lah. Okay. Ini antara jaga-jaga dia. Okay. Okay. Macam mana nak masuk tu? Akhirnya aku juga tak reti. So nanti kalau ni dia jadi terbalik lah kalau ni kat atas lah. Ni kat atas. Oh leceh. Kalau kita ni tu kat atas lah. Oh leceh. Tapi kita boleh tegakkan juga kan? Hadis Sigit punya hadis pun adapter dia sendiri juga. Ya, cik. Sini kau nak tak yang ni. Tegakkan. Boleh. Tak boleh. Takkan tak boleh kot. Sebab konektor dia dekat bawah ni. Tengok konektor dia. Konektor dia dekat bawah. Tengok ni. Ni konektor dia. Bawah ni. Okey, konektor ni. Ni. Dia kena duduk bawah ni. Dia punya akan. So basically dia kena duduk bawah ni. So position dia akan sepatutnya jadi macam ni. Dia tidak boleh begini. Yang standard yang selalu kan. Fokus tak? Okey. Selalu macam ni. Dia tak boleh. Dia kena begini. So dia akan terbalik. Yang ni lock tune je. Senang no jadi. Okey. Yang ni confirm lah juga. Ada yang akan menyumpah kat ni bila nak pasang menatang ni kan. Okey, baik kita cuba. Mari kita tengok siapa yang kena. Okay, ni power. Okey. Ni. Dah tekan lama sikit. Baru dia. Baru nak nyala. Jadi dia Phantom power. Ini menarik Bluetooth ni. Sebab dia boleh ambil audio daripada telefon. Kau boleh connect telefon punya Bluetooth dengan ni. So dia boleh pairing. So audio daripada telefon pun boleh lalu ke sini dan boleh masuk ke Pro Tools. Tune lah. Saya ni link, saya link lah. Input. Okay, mic. Okay, right. Input ini instrument, mic, line. Okay, IZ. Okay, pad ni aku tak tahu -10 ke -20 dB punya pad. Selalunya -10 lah kan. Plus 4 dengan -10 lah kan. Pad instrument ke pad line vokal lah? Try mic ni pad kot. Pad -10 tu. Tuner? Kau tuner? Okay. So dia ada meter left right. Master. Ni 6 channel. Apa? 6 channel input. 6 channel input. Dia ada 1, 2, 3, 4, 5, 6 line in dengan 5, 6 input, 4 output lah. Betul lah tu.
power output pergi ke main out and then control room lah. Link balik, ini untuk separate channel. Bluetooth ni mono, mute, dimmer dan talkback. Yang talkback ni yang mic ni. Satu juga ni kurang dia ni je lah, dia punya kalau dia apa select speaker, sebab dia ada tu boleh out 2 speaker kan. Kalau dia select speaker A atau speaker B, connector, dia akan jadi lebih better lah. Yup, betul. Tapi tak tahu lagi. Mungkin sebab button ini, ni boleh customize untuk buat benda tu kot. Sebab ini punya ini. Oh ni alternate. Alternate ni possible alternate is. Yup. Alternate speakers tu. Memang kena masuk dulu baru. Ya, kena masuk dulu baru boleh tahu. So dia boleh select apa? Select speakers lah. Dua set speaker. Okey, ni yang paling aku suka antara ni ialah dia punya knob ni. Kan? Dan dia infinity punya knob. Maksudnya aku still boleh rolling kan, dia dah habis. This is called infinity. So dia dah okey. Aku masih rolling. Jadi benda yang aku suka. Sama juga. Dia infinity punya knob. Kita dah install the driver dan kita shoot lagi lah. Kita tengok dengan capacity dengan MBOX Studio dengan Pro Tools Studio. Okay, ciao. Thank you.